from Germany. On behalf of both of us and all the crew on board, a warm welcome. Flight time to Kuala Lumpur tonight is going to be 6 hours and 13 minutes. We're going to be cruising at 41,000 feet.
memerlukan bantuan, sila hubungi kaki tangan kami. Saya ingin mengucapkan terima kasih kerana memilih penerbangan Emirates ini dan selamat petang.